Okay. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, cikgu. Okay, alhamdulillah. Uh, pada hari ini kita akan teruskan uh, masih lagi di dalam bab yang ketiga eh. Okey. iaitu bab 3 uh, apa 3.1.5 eh pengecaman corak dalam algoritma search dan juga sort. Okay, uh, pengecaman corak ni uh, semasa tingkatan satu kamu dah belajar kan? Pengecaman uh, di bawah tajuk uh, pemikiran computational. Ingat lagi tak? Pengecaman corak ni. Ingat ke tak ingat? Hmm? Pemikiran computational tu ingat tak? Tak ingat eh? Dah lama kan? Dua tahun lepas kan? Okay. Ha, jadi kita tengok balik eh. Ha, tapi ini pengecaman corak dari sudut algoritma lah. Okay. Algoritma yang ditekankan dekat sini search dan juga sort. Okay. Okay. Ha, jadi ada beberapa term lah yang kamu kena fahamkan dahulu. Okey. yang pertama pengecaman corak. Okey. Uh, kemudian algoritma. Algoritma semua faham? Faham tak algoritma ni? Hmm? Hai, tak ada respon? Uh, cikgu, cikgu. Yeah. Amal nak join cik, cikgu. Amal nak join, nak cik. Oh, sorry, sorry. Kita tak nampak. Ayah pin eh. Ha. Huh? Siapa? Dia, dia. Dah masuk eh? Tak ada apa? Eh. Hilang. Ada? Oh, dah ada dah. Sama ke okay, ni? Sorry lambat aku. Oh, ya, ayah. ayah pin. Sorry ni? lambat. Okey, okey, tak apa. Ha? <laughs> huh? Saya ada gambar. Nasi, lambat, nasi ayam mana buat? <laughs> Okey, tak apa tak apa. Kita teruskan. Tak apa cikgu baru mula ni. Lah. Ya. Okey, okey. Tak apa uh, dan untuk pengetahuan kamu cikgu record lah. Untuk rujukan yang apa? Kawan-kawan kamu yang tak dapat masuk ni. Eh. Ada dua tiga orang lah. Tak sekarang ni ada tujuh orang. Ya. Okay. Ha, jadi tiga orang lah tak dapat join tu. Tiada masalah internet ataupun gadget lah. Ha, jadi okay. cara penyelesaian dia cikgu record lah cikgu record dan cikgu akan upload dekat YouTube dan kongsi uh, a lah. okay. uh, link lah okey ha link ni ya uh, insyaallah esok lah paling awal pun ataupun tengah malam ni okey ha okey okey okay, uh, dekat sini pengecaman corak okey yang kamu kena faham pengecaman corak dulu okey kemudian algoritma uh, kemudian search dan juga sort. Okay, ha, jadi ada beberapa term lah yang kamu kena fahamkan dahulu. Okay, ha, pengecaman corak ni kamu dah belajar masa tingkatan satu eh. Di bawah tajuk pemikiran kompetisional. Kan dia ada beberapa jenis pemikiran kompetisional tu. Salah satu dia pengecaman corak lah. Ha, jadi kita nak mengecamkan corak. Tapi ini di dalam algoritma. Algoritma uh, dia apa? di bawah algoritma tu pula dia ada search dan juga sort. Okey, algoritma search dan algoritma untuk sort. Ha, kita nak mengecamkan dia punya corak tu. Ha, jadi kena faham dengan yang ni dulu eh. Algoritma ni Okey, sebelum sebelum ni kamu dah belajar eh. Yaitu uh, langkah-langkah untuk menyelesaikan masalah kan. Uh, kamu buat jalan uh, lebih kurang macam storyboard lah ataupun kamu buat uh, jalan cerita kan. Ha, uh, kamu tulis Uh, contohnya uh, algoritma untuk uh, kamu nak bersiap ke sekolah kan ah uh, kamu nak, nak bersiap orang panggil kan ah uh, kena kan ya ah uh, kamu yang mula-mula pakai uh, seluar pakai baju pakai tali leher pakai tali pinggang pakai stocking dan pakai kas, uh, kasut lah. kan algoritma ni dia mesti uh, langkah yang tersusun lah Uh, langkah 1 langkah 2 langkah... dia tak boleh dia, daripada langkah 1 tu terus dia lompat kepada langkah uh... siapa ni okey tambah dua orang lagi okay. alhamdulillah eh 7 semua ada ni 9 ya Sembilan. Yeah. Adam Ke Enam, 8 ah oh, seorang lagi tak, tak tak join eh Adam terkeluar ni kan? tak tak boleh boleh, boleh join kot oh tu dah join lah tu Okey, uh, jadi algoritma tu dia mesti ikut uh, susunan dia lah, kan? Dia tak boleh uh, dan bila langkah satu terus ke langkah lima kan uh, contohnya macam dia nak bersiap ke sekolah tu uh, dia pakai seluar uh, dia tak boleh terus pakai kasut kan baju dia tak pakai tali leher dia tak, tak pakai kan tali pinggang tak pakai rambut pun tak sikat lepas tu stocking pun tak pakai kan uh, dia pakai seluar lepas tu terus pakai kasut tak boleh kan ha, dia mesti ikut turutan ha, tu algoritma eh. Algor algoritma ni untuk ataupun langkah-langkah untuk menyelesaikan masalah lah. okay, dekat sini yang dispesifikkan dispe uh, kepada algoritma untuk search dan sort okay, dan uh, pengecaman corak ni okay, jadi, uh, kita lihat satu-satu eh. uh, sebelum tu dia punya standard pembelajaran ni diharapkan selepas Uh, PDPR ni eh, ini harapkan kamu dapat membandingkan algoritma search dan sort. Okey, melalui pengecaman corak. Okey, itu dia punya objektif dia lah. Objektif pembelajaran untuk uh, tajuk hari ni. Okey, jadi uh, pengecaman corak dia amat penting lah dalam pembangunan algoritma kerana pengatur cara. Kita lah kan. Uh, programmer eh. Pengatur cara ataupun programmer ni. Okay. Dia boleh mengenal pasti dan memahami corak masalah yang perlu diselesaikan. itu ha, penting eh. ni kata. Ha, sebab tu dia, dia pengecaman corak ni amat penting dalam penggunaan atur cara uh, algoritma ni. Sebab pengatur cara boleh mengenal pasti dan memahami corak masalah yang perlu diselesaikan. itu ha, yang pertama lah. Kemudian uh, kefahaman ni dia akan memudahkan Pengatur cara membina algoritma yang cekap dan berkesan. Ha, bila dah pengatur cara dah, dah faham kan dia punya uh, corak tu. Uh, bila. Uh, sebab tu pengecaman corak tu penting kan. Bila dah faham. Jadi dia uh, memudahkan lah. Okay, memudahkan pengatur cara membina algoritma yang cekap dan berkesan. Okay, ini di, masih lagi di peringkat algoritma. Eh? Bukan di peringkat uh, lagi. Okey. Uh, bukan di peringkat. Orang kata nak, kita nak buat atur cara kan. Uh, ni masih di peringkat algoritma. Okey. Uh, di samping tu, uh, pengatur cara juga dia boleh memandingkan masalah yang nak diselesaikan dengan masalah lain yang serupa dan telah memperoleh penyelesaian. Okey. Mana tu tadi? Uh, sampai kat sini kan. Ha, jadi pengatur cara tu dia boleh bandingkan masalah yang nak diselesaikan dengan masalah lain lah yang serupa yang telah di eh, yang telah memperoleh penyelesaian. Ha, jika didapati corak masalah yang nak diselesaikan sama dengan masalah-masalah yang lain, jadi pengatur cara tu dia boleh menggunakan penyelesaian lah yang sedia ada atau ataupun menggunakan sebagai asas lah untuk nak membina algoritma yang lebih baik. Atau ha, tu dia kena camkan dulu uh, corak masalah tu. Okay, seterusnya uh, pengecaman corak ni dia uh, satu teknik eh, untuk nak kenal pasti. Yang pertama ciri-ciri. Yang kedua struktur. Kemudian bentuk input. Dan juga output lah. Dan sebagainya yang terdapat dalam sesuatu masalah. Okay. Ha, ni yang uh, teknik mengenal pasti perkara-perkara ni lah. Okay, ciri-ciri struktur, uh, bentuk input dan juga bentuk output yang terdapat dalam satu masalah tu. Ha, tu tujuan pengecaman uh, corak lah. Okay, seterusnya pengecaman corak ni dia sering melibatkan perbandingan corak antara masalah yang serupa ataupun uh, sama lah kan. Ha, serupa ataupun sama. Perkara yang, yang sama lah kan untuk mencari persamaan dan juga perbezaan dalam masalah-masalah tersebut. Ha, nah, jadi dalam topik ini juga uh, anda akan mengecam dan membandingkan corak hari yang nak join. Tak ada eh? Hmm, ada apa? Ada soalan eh? Syaki. Kita salah tekan ni. Eh? Ah, ha, okey okey. Okay, jangan stres sudahlah. lah. Ter tekan mata tak apa. Okay. Uh, okay, Syakir kalau tak okay boleh ni eh. Boleh sambil-sambil tu. Okay. Uh. Kemudian uh, rajah 3.27 ni dia menunjukkan perbandingan lah antara ciri-ciri algoritma search dan juga sort. Ha, uh, cuba kita tengok eh dan nah, perbandingan ciri-ciri algoritma antara algoritma search dengan algoritma sort eh ha nah, ni algoritma ni kena faham kan maksud dia kalau ada yang tak faham tolong maklum eh ada yang tak faham maksud algoritma tidak ada ada nah okey alhamdulillah tidak. nah kena fahamkan yang ni kalau tidak duk cikgu duk sebut algoritma algoritma dia algoritma kan ya yeah. ha nah, okay. kalau Dah faham tu baru kita boleh tengok dia punya ni lah. Ciri-ciri dia. Ah. Okay, uh, algoritma search ada lima ciri. Algoritma sort pun dia ada lima ciri. Dekat sini. Uh, dua ciri-ciri ni dia sama. Kan? Dia berhubung lah. Maksudnya untuk algoritma search ada. Untuk algoritma sort pun ada. Uh, yang tiga sebelah kiri dan tiga sebelah kanan ni. Uh, dia berbeza lah. Okey. tu kita buat perbandingan ni ciri-ciri algoritma search dan juga algoritma sort. Okey. Uh, tengok yang ciri yang pertama nah, kita start yang sebelah sini ya. No? Okey untuk algoritma algoritma search ni. Okey yang pertama uh, untuk search dia membandingkan item carian dengan item tertentu dalam senarai. Ha, kemudian yang kedua menggunakan senarai. Yang ketiga menggunakan gelung. Yang keempat boleh digunakan untuk senarai yang telah diisi atau belum diisi. Okey, isi ni faham tak isi? Perkataan isi Hmm? Ya. Faham tak perkat, uh, maksud isi tu? Bukan di, ha, ni, ni yang atas ni, ni salah ijaan eh. Ni ada dua i yang bawah ni betul betul dah diisi eh Ha ni typing error ni buku Tag pun ada kesalahan ejaan eh diisi Seben sebenarnya sebenarnya diisi okay okay Yang telah diisi atau belum diisi Isih ni maksud dia di eh uh, ni sok tu ke Ha, uh, isih tu maksudnya sort lah. Susun eh? Lah. Ha? Nah, ini susun lah Okey, uh, kemudian yang kelima tu mencari suatu item dalam senarai. Okey, ini ciri-ciri untuk algoritma search. Kemudian untuk algoritma sort pula, ha, uh, dia ada lima ni. Okey, yang antara dia ciri yang pertama, isihan tamat apabila semua item berada dalam urutan yang betul. Okay, yang kedua mengisi item-item mengisi ini sort lah, me menyusun eh. Ikut turutan eh. Mengikut turutan. Okay, menyusun kan. Mengisi atau ataupun sort ni eh. mengisi item-item dalam senarai mengikut urutan sama ada menaik ataupun menurun kan. Ha, dia susun. Kemudian yang ketiga digunakan untuk senarai yang belum diisi. Ha, algoritma SOC ni digunakan untuk senarai yang belum diisi. Kemudian menggunakan gelung. Ini ha, ni sama dengan search. Ha, dalam search ada, dalam SOC pun ada. Kemudian yang kelima menggunakan senarai. Okay. Search ada, SOC pun ada kan. Ha, ni ciri-ciri dia. Perbandingan dia. Okey aktiviti 3.10 ni nak nak tengok lebihnya pengecaman corak dalam algoritma. Okey. Ha ni dia bagi dua algoritma eh. Jadi uh, soalan ni dia minta kamu teliti eh dua algoritma berikut, algoritma 1 dan algoritma 2. Okey algoritma 1 tu dia ada lima perkara lah, lima ciri-ciri dia. Dan algoritma dua ada tujuh. Okay. Okey, algoritma satu wujudkan uh, beberapa buah baldi untuk menyimpan item-item dalam senarai secara sementara. Okay, kena wujudkan uh, beberapa buah baldi lah. Okey, yang kedua tentukan julat bagi setiap baldi supaya item-item dapat dimasukkan ke dalam baldi. Nah, kena tentukan julat dia. Kemudian masukkan setiap item secara sementara ke dalam baldi berdasarkan julat yang ditetapkan ha, masukkan item kemudian isi item tu susunlah isi tu susun eh isi uh, item uh, item item dalam setiap baldi okey kita susun kemudian yang kelima setelah item dalam kesemua baldi diisi cantumkan item-item tersebut dan masukkan semula ke dalam senarai okey Ni aktiviti 3.10 lah. Ada jawapan dia tak? ni Ada jumpa tak? Cikgu duduk cari kat tadi. Kalau, saya, saya tengok eh. Lah. Kalau ada cikgu tunjukkan terus. Uh, nak mana sign komputer. Sekejap eh. Okay. Uh, ni yang, yang algoritma satu kan. Algoritma 2 Algoritma dua. Ha, ni dia, dia punya ciri-ciri dah. Dia suruh apa? Lakukan perbandingan antara kedua-dua algoritma ni dan tentukan algoritma yang manakah mewakili search dan sort. Ha, beri justifikasi. Justifikasi ni apa dia? Yang kamu faham. Maksud justifikasi. Kalau bahasa Inggeris ni dia asal dia bahasa, perkataan bahasa Inggeris lah. Justification kan? Eh? Apa maksud dia? Ada siapa boleh jawab? Maksud justifikasi? Um, justifikasi. Justifikasi hmm. tu macam... Uh -huh. Justifikasi, justifikasi. Justifikasi tu macam apa tu? Jam. Hmm. Uh hmm. -huh. Yang kamu faham lah. Bahasa mudah, bahasa mudah. Masa masuk masuk mudah ha? ha. mudah uh, Alasan Alasan itu. Ha betul betul ha. ha Maksudnya kamu faham lah tu Kita tak perlu nak kompleks sangat Nak nak ikut bahasa buku kan ha, Janji uh, Kamu boleh faham Bahasa kamu lah kan Bahasa yang kamu senang nak ingat ha, Jangan nak terlampau nak ikut bahasa buku kan Bahasa ya. buku tu Uh, Maksudnya yang yang lebih lengkap lah Tapi masuk muda Justifikasi itu alasan lah Atau sebab kan Berikan sebab Sebab apa kamu Bagi jawapan macam tu kan Itu justifikasi lah Ha, Contohnya macam kamu datang lewat ke sekolah Bagi justifikasi sebab Kamu datang lewat ke sekolah kan Mana bagi alasan lah Bagi sebab Justifikasi Sebab apa kamu lewat Contohnya hujan lebat uh, apa, tayar pancit kan dan uh, lain-lain lah ataupun bangun lewat itu uh, justifikasi, maksudnya sebab lah ok, uh, bagikan sebab, sebab apa kamu bagi jawapan ni kan kamu bagi, contohnya algoritma 1 ni search uh, algoritma 2 sort kan uh, mana kena bagi tu lah Okay, kemudian huraikan persamaan dan perbezaan saya tunggu zoom Eh. Okay, boleh nampak kan? Okay, kita tengok algoritma satu. Uh, wujudkan beberapa buah baldi untuk simpan item daripada senarai. Lepas tu tentukan julat. Masukkan setiap item. Kemudian isi item dalam setiap baldi. Setelah item dapat uh, dalam semua baldi diisi, cantumkan item-item tersebut -item dan masukkan semula ke dalam senarai. Okay, itu algoritma satu. Okay, faham yang tu kan? Kita letak tak tepi dulu. Kemudian tengok algoritma dua pula. Pastikan item-item uh, dalam senarai telah diisi mengikut urutan menaik. Menaik, okay? Ha, ah, tu yang yang pertama. Eh. Yang kedua, lihat item yang berada di tengah senarai. Bandingkan item carian dengan item yang berada di tengah senarai. Jika nilai bagi item carian sama dengan nilai bagi item yang berada di tengah senarai, carian akan dihentikan. Jika nilai item carian kurang daripada nilai item yang berada di tengah senarai, abaikan item di tengah senarai. Eh, ini yang sebelum ni kan? Ingat lagi tak? Ya. Masa kita buat search dengan sort tu. Search dengan sort. Ha, dia punya statement ni berkurang sama macam tu lah. Yeah. Kan? Ya. Yeah. Okey. Kemudian yang keenam tu, jika nilai item carian lebih daripada nilai item di tengah senarai, naikkan item di dengan senarai dan item-item sebelumnya kemudian lihat pada senarai yang tinggal ulang langkah 2 hingga 6 sehingga item carian dijumpai 2 hingga 6 kan saya okay. sangat tahu. okey ataupun uh, apabila carian selesai tanpa menjumpai item carian okey antara algoritma 1 dengan algoritma 2 ni yang mana satu I search yang mana satu sort Aku 1, search ke sort? Um, fresh. Eh. Ha? Aku nak masak tu? Ha, sort. Okay, aku 2? dua? Ha, uh, fresh. okay. Betul. Sebab apa cik, uh, ni? Bagi justifikasi? Sebab apa? Sebab... Um, sebab apa tu dia dia macam dia ni dia macam, macam susun. Contoh. Ha, algoritma satu ni dia banyak perkataan susun kan? Ya. Yeah. Is ataupun isih. Okey, isih isih betul kan? Ha hmm. yang algoritma dua ni dia banyak perkataan carian. Nampak tak? Ha carian. mana ha ni? Semua carian. Ha tu dia punya keyword ni lah. Okey, jika item carian apa semua kan? Ha, banyak uh, carian ha, tu cara kamu nak Nak bezakan Antara search dan juga Sort Okay ha, Search tu cari kan Jadi Secara automatik Dapat dah jawapan dia Okay Algoritma dua ni adalah uh, Search Sebab dia banyak perkataan carian Item carian kan ha, Yang Algoritma satu Banyak perkataan uh, isih. Di isi kan? Ha, uh, di dicantumkan. Ha, uh, okay. Ha, uh, okay. ni. Okay, boleh boleh faham lah. Macam mana cara nak nak bezakan uh, search dengan sort tu? Ya, boleh. Ha, uh, okay, Alhamdulillah. Kalau boleh, cikgu teruskan. Eh, 2.22 uh, lah. Uh, 3.16 0.1.6 eh algoritma bagi gabungan search dan sort. Ha, ni dia gabungkan. Tadi dia dia pecahkan kan? Ya. Ha, 315 tu kita nak mengecamkan corak dia. Dalam algoritma search dan juga sort. Ha, ni 3.1.6 uh, algoritma bagi gabungan search dan sort. Ha, ni kita tengok sikit lah. Sempat tak? Dalam berapa minit lagi? 8 minit, 7 minit lagi ya? Agar, gabungan sej atau sot. Ha, ni yang 317 tu atau. Yang ni dan. Okey. Algoritma bagi gabungan sej dan sort. Okey kita tengok eh. Dia kata dekat sini dalam kehidupan seharian. Ada kalanya aktiviti mencari dan mengisi memerlukan gabungan Antara, lah. uh, di mana gabungan algoritma search dan sort untuk nak memudahkan penyelesaian masalah. Ha, begitu juga dalam proses membina atau cara untuk nak menyelesaikan sesuatu masalah. Eh. Kadang-kadang gabungan teknik search dan juga sort perlu digunakan. Kadang-kadang ha, eh. tak semestinya wajib. Eh. Kadang-kadang okay, uh, kena tengok situasi lah. Situasi yang sesuai. Okay, bagi masalah atau situasi yang mengaplikasikan meng teknik search dan juga sort. Uh, pengatur cara iaitu kita eh perlu memilih gabungan teknik yang sesuai. Okey, supaya output yang diperoleh adalah seperti yang diingini. Okey, output yang kita dapat tu sama dengan output yang kita nak ataupun kita inginilah. Jadi gabungan kedua-dua teknik ni akan mempercepat dan memudahkan proses penyelesaian sesuatu masalah lah. Ha, ni dia punya objektif dia diharap, diharapkan kamu dapat menghasilkan algoritma melibatkan gabungan gabungan search dan sort okey ah, tengok contoh ni pembinaan algoritma bagi gabungan static search dan juga sort Okay, dia punya uh, statement ya problem statement ya nyataan masalah ya Uh, semasa aktiviti penangkapan ikan di laut Apabila pukat dinaikkan ke atas kapal okay, Nelayan akan mencari ikan-ikan berkualiti Apabila okay. ikan, uh, pukat dinaikkan ke atas kapal Nelayan dia akan uh, mencari ikan berkualiti lah yang mempunyai nilai dalam pasaran nah, Itu yang pertama Ikan-ikan ini -ikan diasingkan dahulu kemudian dimasukkan ke dalam bakul Manakala ikan-ikan yang lain akan dilepaskan semula ke dalam laut. Okey, ikan-ikan yang terdapat di dalam makul tu akan diisih mengikut jenis. Jenisnya lah kan. Okey, ha, jadi algoritma bagi carian kualiti ikan dan isihan ikan-ikan mengikut jenis ha, ditunjukkan dalam Raja 3.28 ni. Okey, ni algoritma dia. Jala, ataupun jalan cerita dia. Okey, yang pertama, naikkan pukat ke atas kapal. Yang kedua, cari ikan-ikan berkualiti yang mempunyai nilai dalam pasaran. Ha, dia cari ikan-ikan berkualiti yang mempunyai nilai dalam pasaran. Kemudian yang ketiga, jika ikan tidak berkualiti, yang tidak mempunyai nilai dalam pasaran, ah ha, dilepaskanlah. Atau lepaskan semula ke dalam ke, ke laut eh. Lepaskan semula ke laut. Kemudian yang keempat, isih ikan-ikan mengikut jenis. Okey, ini algoritma carian kualiti ikan dan isihan ikan mengikut jenis. Ha, nampak tak? Digabungkan search dan juga sort. Boleh-boleh nampak tak? Macam mana digabungkan dua-dua sekali. Yang pertama, dia cari dulu kan? Ya. Yeah. Ha, dia cari ikan yang ber berkualiti. Kemudian yang kedua, dia sort. Dia yes. sort. Uh, ni, yang nombor dua ni dia cari, nombor empat nombor empat dia uh, dia, dia sort juga dia uh, sort lah sort yeah, uh, ok yang nombor dua tu search nombor empat dia sort. Uh, search dan sort, nampak tak macam mana dia nak gabungkan search dan juga sort tu yeah. ok uh, jadi berdasarkan algoritma rajah 3.28 ni Uh, proses carian dilakukan terlebih, terlebih dahulu. Uh, dicari dahulu. eh, okay. di, di, search dahulu. Kemudian diikuti dengan proses isihan. Okey, Isihan ini adalah sort lah dalam bahasa Inggeris kan. Uh, search dan sort. Okey, uh, Okey, cikgu ingat setakat tu cukup untuk hari ini. Okey. Yang aktiviti 3.11 ni boleh cuba cuba jawab eh. cuba jawab ataupun cuba buat sendiri eh. Ini kalau ikut ni aktiviti berkumpulan. Jadi sebabkan manangkan kita masih ber Jadi boleh buat secara individu lah. okey Nah. Ha? sebelum tu ada ada soalan nak tanya? Sebelum hmm. kita tamatkan kelas kita hari ni. Tak ada. Tak ada. Boleh, boleh faham lah. Ya. Yeah. Jadi kesimpulannya. Ya. Hari ini kita belajar dua eh, dua subtopik iaitu yang pertama pengecaman corak dalam algoritma search dan sort. Okey 3.1.5 tu. Okey algoritma dia. Ha, kita nak buat perbandingan ni. Ciri-ciri search apa dia, ciri, -ciri sort apa dia. Ha, ni dibagi dua statement. Maksudnya kamu boleh bandingkan lah. Yang mana satu search, yang mana satu sort kan. Okey dan juga 3.1.6 algoritma bagi gabungan, gabungan search dan juga sort. Ha ni dia bagi contoh dia uh, aktiviti penangkapan ikan di laut. Okey, ha, dia gabungkan search dan juga sort. Okey. Okey, seterusnya yang cikgu kata aktiviti, latihan ataupun aktiviti 3.11 ni Uh, okay, cuba kamu cuba tengok senarai. Eh. Setiap kumpulan diberikan satu senarai di bawah ni. Okay, dia nak kamu isihkan senarai tersebut ikut urutan dan seterusnya lakukan carian nombor 13. Ha, bincangkan teknik sort yang sesuai lah. Teknik sort yang sesuai digunakan untuk mengisi ataupun menyusun eh. Menyusun senarai di atas ni bersama-sama ah ha, ni secara individu lah kemudian lakukan perbincangan ah uh, ni tak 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 perlu eh ah ha, ni cuba cuba buatlah untuk lebih faham kan